Berhormat Tan Sri Pengerusi, saya nak jawab. Tapi saya bukan menteri. Jadinya saya akan minta Yang Berhormat Menteri Yang Berhormat Abang Mat untuk menjawab persoalan-persoalan ya, menteri yang... Menteri lah jawab. Menteri jawab. Ni... Yang Berhormat Abang Mat. Parit Sulung. Selaku menteri. Bila jadi menteri, jawab. untuk tak lama lagi, untuk menjawab soalan-soalan tadi. Silakan. Saya tidak mahu menyekat tadi atau mengganggu Yang Berhormat Parit Sulung bila bercakap. Beliau Yang Berhormat kecewa dengan tindakan kerajaan ataupun sikap kerajaan yang membenarkan abu apa nama ni kempen dibawa masuk, seolah-olah unsur-unsur komunis ni dah tak ada penting lagi nak diberi perhatian. Cukup dengan sekadar kecewa? Mana boleh kecewa? Mesti ada tindakan. Apa tindakan yang mesti diambil? Apa yang kita mesti minta kerajaan? Ambil tindakan. Kerajaan jangan main-main dalam hal ini. Rakyat marah ni. So saya bagi Pak Sulung nak minta kerajaan ambil tindakan kepada mereka yang bertanggungjawab. Setuju? Terima kasih. Sulung sikit. Sulung. Yang itu Sulung. Saya kena minta Yang Berhormat Menteri lah untuk menjelaskan mengenai isu yang telah dibangkitkan tadi. Yang Berhormat Pak Sulung. Jangan sampai besok bergaduh antara orang ni. Fahamlah kumpulan yang banyak terkorban. Ya? Ahli keluarga mereka. Jangan besok timbul masalah pergaduhan dalam negara kita ini. Yang Berhormat Menteri. Yang kita tahu siapa dia orang yang di belakang yang membawa apa nama ni. Unsur-unsur ini. Yang Berhormat Pak Sulung. Saya pun dah tak tahan ni. Yang Berhormat Pak Sulung. Ya. Saya nak minta pandangan Yang Berhormat Pak Sulung. Kenapa Kementerian Pertahanan ini merupakan salah satu daripada dua kementerian yang menjaga keselamatan. Selain itu, Kementerian Dalam Negeri. Jadi, Kementerian Dalam Negeri telah menyatakan pendirian, mereka tidak tahu bagaimana perkara ini berlaku dan mereka tidak tahu yang abu itu telah dibawa balik ke Malaysia. Adakah Yang Berhormat Pak Yusron bersetuju, kita harus tanya kepada Menteri Pertahanan, adakah juga dia tahu atau tidak bahawasanya abu itu telah dibawa balik pada 16 September tahun ini? Dan apakah tindakan kementerian? Kalau Kementerian Pertahanan tidak tahu, maknanya sistem pertahanan negara kita hadapi cukup masalah. Kita nak tahu pendirian DAP dalam kerajaan. Ya, Pak Sulung, saya nak celah sikit. Hubung dengan perkara ini. Okey. Apa pendirian DAP? Berkaitan dengan perkara sama, saya dengar dahulu Abang Mat punya kenyataan berkaitan dengan pendirian bawa balik abu mayat ini ke Malaysia. Apakah pendirian sebelum Yang Berhormat Abang Mat jadi menteri masih kekal? Kalau masih kekal, mana Abang Mat memang bersetuju abu itu dibawa balik ke Malaysia? Minta Yang Berhormat Menteri jawab. Semuanya minta Yang Berhormat Menteri untuk menjawab ni. Yang Berhormat Menteri, saya harap persoalan-persoalan... Kalau tidak, besok kita sapu abu tu kat dahi. tiga lain. Okey, jadinya saya harap Yang Berhormat Menteri dapat menjawab segala isu dan persoalan yang diutarakan sama ada daripada perbahasan saya, mahu juga celahan-celahan daripada Yang Berhormat Yang Berhormat lain. Itu saja Yang Berhormat Tan Sri Pengerusi, terima kasih banyak-banyak. Terima kasih Yang Berhormat. Jangan senyum aja Yang Berhormat Menteri, kena jawab. Senyum memanglah manis senyum tu, tapi kena jawab sekali. Ya. Manislah Abang Mat. Senyum manis Abang Mat. Baik, selepas Parit Sulung, puji manis kan hilang, lupa tu ya. Nanti jawab. Ulu Rejang, Beluran, Pasir Mas.